Assalamualaikum tuan. Sekarang kita dalam majlis sekolah. Timpat siap untuk uji tuan. Terima kasih tuan. Assalamualaikum tuan. Sekarang kadet majlis sekolah. P4. Selesai diuji. Tuan. Wahai melakukan tugas-tugas lain. Tuan. Terima kasih tuan. Perfect. Assalamualaikum tuan. Pasukan kadet remaja sekolah L4 siap untuk diuji tuan. Terima kasih tuan. Gerak ke kiri. Kiri. Sen. Gerak ke kanan. Belakang. Sen. Madap ke belakang. Kanan. Sen. Menghadap ke hadapan. Belakang. Sen. Hentak kaki. Boleh satu. Dari kanan. Hentak. Bergerak ke kanan. Kanan. Sen. Dari kanan. Sen. Hormat ke hadapan. Hormat.
Saya pun terima sijil. Hormat ke hadapan. Hormat. Bergerak ke kiri. Backup. Sen. Berhen. Di. Madam ke hadapan. Kanan. Sen. Assalamualaikum tuan. Pasukan kadet remaja sekolah L4 selesai diuji tuan. Mohon kami lakukan tugas-tugas lain tuan. Terima kasih tuan.